parah. Ribut anjing di situ anjing. Ini videoin pai, parah pai. Gila tembakan anjing situ anjing. Gila ya rusuh yang budut. Kucak anjir boy. Wah gila boy. Budut kacau anjing, budut kacau yang budut anjing gila. Ini kayak pari dah kayaknya. Apa nih? No yang lari. Tasan deh. Ih, memang tasan deh. Jatuh. Oh, diributin noh anjing, bunuh parah noh. Gila anjing. Wuih, gila brother. Kenapa terjadi seperti ini brother? Ih, takut deh pertasan. Gak apa-apa. Wadaw. Ini mah udah disiapin anjing nih mah. Eh, Pak, iya. Emang udah rencanain nih, tuh ribut nggak bener nih. Pondok Senen. Wah, gila, ya. Mundur, anjing. Mundur, budut lah. Rame nih, Senen. Poncol. Anjing! Seru juga kayak gini, brother. Ini zombie nih, zombie semua nih. Nah, kita emang. Gak apa-apa. Parah juga.